Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi buat seluruh rakyat Malaysia, walaupun di mana kalian berada. Apa khabar semua? Semoga kita semua sentiasa dipayungi rahmat dan redha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bertemu lagi kita dalam rancangan positif, segarkan minda, mantapkan rohani. InsyaAllah kita jadi orang yang positif dunia dan akhirat. Mesti tak sabar kan nak dengar apa perkongsian saya pada hari ini? Jadi tajuknya untuk saya kongsikan pada hari ini ialah kalaulah. Apa itu kalaulah ni? Lain macam je bunyi tajuknya kan? Pendek tetapi sangat bermanfaat untuk saya kongsikan. Iaitu manusia yang mana kadang-kadang terlupa nak bersyukur kepada Allah di atas segala nikmat yang Allah berikan. Allah beri ni, dia kata kalaulah aku ada duit lebih. Padahal duit dah ada tu. Dah kahwin. Dia kata kalaulah aku boleh kahwin dengan perempuan tu. Dia lupa tentang nikmat yang Allah dah berikan kepada dia. Jadi hari ini kita akan kupas secara terperinci untuk sama-sama kita amalkan dalam kehidupan kita seharian. Allah Ta'ala menyuruh kita para penonton untuk banyak-banyakkan bersyukur kepada Allah. Syukur, syukur, syukur ya Allah. Syukur, alhamdulillah. Orang yang banyak bersyukur pasti berjaya. Tetapi orang yang banyak tak bersyukur, banyak mengeluh, confirm dia gagal dunia dan akhirat. La in syakartum la azidannakum. Orang yang bersyukur, aku akan tambahkan nikmatnya, kata Allah. Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Tetapi orang yang banyak tak bersyukur, lupa nak bersyukur, maka inna azabi lasyadid, azab aku amat-amatlah pedih. Jadi waktu pagi yang tenang dan ceria inilah kita semua para penonton perlu banyakkan bersyukur dan berterima kasih kepada Allah. Dan salah satu tanda orang yang bersyukur pada waktu pagi tak lain tak bukan ialah apabila dia dapat bangun pada waktu pagi, dia mengucapkan satu doa, yakni doa bangun daripada tidur. Siapa yang dah baca doa bangun tidur angkat tangan? Angkat kat rumah Okey, jadi saya yakin para penonton ramai yang dah baca doa ini. Jadi saya nak ingatkan kembali, biarlah tiap-tiap pagi bila kita bangun tidur, kita mulakan dengan doa bangun tidur. Sebab bila kita baca doa itu, itulah tanda kita bersyukur kepada Allah di saat waktu pagi. Kalaulah Allah Ta'ala tak bangkitkan kita selepas kita tidur semalam, agak-agak kat mana tempat kita para penonton? Bila Izrail datang memanggil. Kalaulah Allah Ta'ala tak bagi nafas balik kepada kita pada waktu pagi, maka confirm tempat kita di tanah perkuburan pada hari ini. Tetapi Allah Ta'ala dah bagi nafas kepada kita pada waktu pagi, maka kita bacalah doa bangun tidur sebagai tanda kita ucap syukur kepada Allah. Sama-sama dengan saya para penonton, kita tadah tangan sama-sama. Ikut saya sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami selepas mematikan kami, dan kepadanya lah kita akan dikembalikan. Amin ya rabbal alamin. Renung-renungkan dan selamat bermuhasabah. Biarlah kita tiap-tiap pagi kita mulakan pagi hari dengan doa itu. Sebab itulah tanda pengabdian kita kepada Allah pada waktu pagi. Waktu pagi ini positifkan kita dengan banyak syukur kepada Allah. Ketika mana matahari terbit,
kita bersyukur kepada Allah. Ketika mana matahari terik naik pada waktu tengah hari, kita terus bersyukur kepada Allah. Ketika mana matahari turun menjunam pada waktu petang, kita terus bersyukur kepada Allah. Sehinggalah matahari itu hilang, diganti dengan bulan, kita masih lagi terus bersyukur kepada Allah. Sebab nikmat Allah sangat-sangat banyak kepada kita para penonton. Hari ini cuba kita tengok, kita semua ada mata, ada tangan yang cantik, ada kaki, ada tubuh badan, ada penglihatan. Semuanya siapa yang ciptakan? Tak lain tak bukan, semuanya ialah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dekat dunia ni kan para penonton, tak ada satu pun milik kita. Semuanya milik Allah. Lihatlah gunung yang tinggi, Subhanallah, itu Allah yang punya. Lihatlah pantai yang indah, Subhanallah, itu Allah yang punya. Tiada yang engkau punya, semuanya Allah punya. Bila kita yakin semua Allah punya, pastilah kita kena rasa, ya Allah, aku ni lemah, tak ada apa-apa pun pada aku. Moga-moga dengan kita banyakkan syukur kepada Allah, Allah Ta'ala akan tambahkan nikmat kepada kita dan jadikan kita orang-orang yang dekat dengannya, dan seterusnya menjadi orang-orang yang soleh dan soleha. Syukur kepada Allah, pasti hidup kita bahagia dunia dan akhirat. Tuan-tuan, senyum kepada semua yang ada bersama kita di saat ini, sama ada ahli keluarga. Itulah tanda kita bersyukur dikurniakan orang-orang yang dekat dengan kita, insya-Allah. Moga-moga kita semua jadi orang cemerlang dunia akhirat. Kita rehat dan relax dulu seketika. Jumpa sekejap lagi. Kunci positif kita pada hari ini ialah hashtag terima kasih. Allah Ta'ala menyuruh kita untuk saling menyayangi dan memuliakan sesama manusia. Dan satu cara untuk kita memuliakan manusia ialah dengan banyak mengucapkan terima kasih kepada orang lain. Ringan-ringankan mulut kita untuk mengucapkan ucapan ini, kerana itulah kata-kata yang akan memotivasikan dan positifkan diri kita dan orang lain. Para penonton semua, perjalanan minda kita aktifkan dengan positif pada hari ini. Tajuk yang sangat menarik. Kalaulah, itulah ungkapan manusia hari ini. Kalaulah aku kaya, pasti aku boleh beli kereta besar, rumah besar. Kan? Banyak manusia berkata sedemikian. Kalaulah aku dapat duit yang banyak, pasti aku boleh pergi melancong tempat-tempat yang jauh. Sedangkan kadang-kadang kita terlupa, semua itu kita dah miliki, tetapi kita nak yang lebih baik. Jadi sebab itulah para penonton, biar ada dalam diri kita jadi hamba Allah yang sentiasa berasa cukup, qanaah dengan setiap yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita pada hari ini. Jadi suka untuk saya kongsikan tentang bagaimana cara untuk latih diri kita untuk sentiasa jadi orang yang dekatkan diri kepada Allah dengan banyak berterima kasih kepada Allah. Syukur ada 3 para penonton. Yang pertama, namanya ialah syukur dengan hati. Iaitu kita sentiasa berterima kasih kepada Allah, bersyukur kepada Allah dengan hati kita. Apa saja yang Allah Ta'ala berikan, kita rasa dalam hati, ya Allah, aku reda, ya Allah, aku gembira, ya Allah, dengan apa yang Engkau kurniakan. Orang yang banyak bersyukur dalam hati, pasti dia akan jadi orang yang positif pada luarannya. Hati ini raja bagi tubuh badan kita. Bila raja bagi tubuh badan kita dah positif, pasti luaran kita pun, akhlak kita pun akan jadi insan yang positif, bukan negatif. Itu yang pertama. Yang kedua, syukur. Yang kedua namanya ialah kita bersyukur dengan lidah. Bagaimana cara bersyukur dengan lidah?
iaitu kita banyak mengungkapkan ucapan Alhamdulillah dalam bahasa Arab. Dalam bahasa Melayunya, segala puji bagi Allah. Dalam bahasa Melayu yang lebih santai lagi, terima kasih ya Allah. Dalam bahasa Inggeris, thanks Allah, thank you Allah. Sebab itulah hari ini kita latih mulut kita untuk sentiasa mengungkapkan kata-kata syukur tersebut. Sebab itulah tanda pengabdian kita kepada Allah. Saya teringat seorang profesor di Jepun. Nama dia Profesor Dr. Imoto. Profesor Masaru Imoto di Jepun. Pada satu ketika, dia pergi ke sebuah hospital kerana dia sakit. Apabila doktor tu cek penyakitnya, doktor bagi tahu, Imoto, awak sebenarnya telah dapat kanser stage 4. Para penonton, stage 4 kita tahu je kan? Dah pada tahap yang sangat-sangat kritikal. Dan doktor kata, Imoto, awak ada tempoh hayat hidup awak mungkin hanya ada 4 bulan je lagi untuk hidup. Apabila doktor dia bagi tahu macam tu, Allahu Rabbi, hari ni kalau kita jumpa doktor, doktor kata, puan, minta maaf, dah kena teruk dah penyakit ni, mungkin ada 4 bulan lagi nak hidup. Kita happy ke sedih agak-agaknya? 4 bulan doktor, kenapa tak 2 bulan je? Ada yang kata macam tu? Tak ada, mesti kita sedih punya kan? Tetapi Dr. Masaru Imoto tadi, apabila doktor dia kata macam tu, dia kata, okey doktor. Dan dia balik ke rumah. Nak tahu apa dia buat, tuan-tuan puan-puan semua? Dia balik rumah, dia bangun awal pagi. Ini contoh orang bukan Islam yang sangat saya respect. Kalau hari ni kita umat Islam bangun subuh pukul 6, pukul 5 pagi. Tetapi Dr. Imoto tadi, dia bangun pukul 4 pagi. Dia bangun pukul 4 pagi, dia buat senaman. Lepas dia buat senaman, dia ungkapkan satu perkataan. Thanks God. Thanks God. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Itulah kata-kata dia pada setiap pagi. Dan akhirnya 2 bulan selepas itu, bila dia pergi jumpa doktor yang sama, doktor tu tanya, Imoto, awak buat apa ni? Kenapa doktor? Rupa-rupanya penyakit awak dah hilang 80%. Dia kata, doktor, saya tak buat apa-apa. Saya bangun pagi, ungkapan saya tiap-tiap pagi ialah saya banyak terima kasih kepada Tuhan. Thanks God, thanks God. Para penonton tengok, walaupun dia bukan Islam, tetapi nilai yang terpuji dia buat. Dia suka berterima kasih kepada Tuhan. Sebab itulah waktu pagi seperti ini, positifkan diri kita. Jangan kita banyak tak bersyukur dengan nikmat Allah. Kalaulah itu, kalaulah ini. No, kita tutup mulut kita. Tetapi kita buka mulut kita dengan sentiasa mengucapkan syukur. Terima kasih Allah, terima kasih Tuhan di atas segala nikmat kurniaan-Mu. Itu syukur nombor 2, yakni syukur dengan mulut, dengan kata-kata. Dan syukur nombor 3 yang saya nak kongsikan pada hari ini ialah syukur dengan amalan perbuatan kita. Allah bagi mata, gunakan mata untuk balas budi Allah. Allah bagi mulut, gunakan mulut untuk sentiasa bercakap benda-benda yang baik, baca Al-Quran. Allah bagi tangan, gunakan nikmat tangan untuk kita bantu orang-orang yang susah. Allah bagi kaki, kita gunakan nikmat ini untuk pergi ke tempat-tempat yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tengok Nabi SAW. Nabi solat, para penonton, sampai bengkak kaki ni. Kenapa? Sebab Nabi kata, inilah tanda syukurku kepada Allah. Kan? Apabila isteri dia tanya, kenapa Rasulullah engkau solat sampai bengkak kaki? Nabi jawab, salahkah untuk aku jadi orang bersyukur? Tengok para penonton. Nabi yang paling mulia, Muhammad SAW, bersyukur kepada Allah dengan perbuatannya. Solat sampai bengkak kaki. Sama-sama kita contohi peribadi Nabi SAW. Mari sama-sama kita rehat dan relax seketika. Jumpa lagi selepas ini. Alhamdulillah, perjalanan minda kita diaktifkan
dengan positif pada hari ini. Jadi macam mana setakat ini para penonton? Adakah kita lebih positif daripada sebelum ini? Adakah kita faham apakah itu maksud kalaulah? Iaitu orang-orang yang banyak lupa untuk bersyukur dan dia anggap apa yang berlaku kepada dirinya hanya nasib semata-mata. Bahkan sebenarnya apa yang berlaku semuanya dalam perancangan Allah Subhanahu Wa Taala. Para penonton ingat satu perkara, Allah Ta'ala tidak beri apa yang kita minta, tetapi Allah Ta'ala beri apa yang kita perlukan. Sebab Allah Ta'ala ni maha baik, dia tahu kemampuan kita. Kenapa Allah Ta'ala berikan ujian peperangan kepada penduduk di Palestin? Sebab Allah tahu mereka mampu. Tapi kalau Allah beri pada kita, agak-agak bagaimana negara kita Malaysia? Allahu Akbar, tengok. Allah Ta'ala uji kita dengan ujian yang lain. Tak sama dengan tempat-tempat lain. Allah Ta'ala beri nikmat kepada kita juga tak sama dengan tempat-tempat yang lain. Sebab Allah tahu itulah kemampuan kita. Jadi di sini bila kita berdoa hari-hari, kalau Allah Ta'ala tak makbulkan doa kita, jangan kita lupa pada Allah. Jangan sesekali kita marah ataupun tak bersyukur dengan segala nikmatnya. Tetapi kita balaslah terima kasih kepada Allah dengan sentiasa mengungkapkan kata-kata syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan di sini saya nak berikan satu doa kepada para penonton. Doa yang kita boleh amalkan pada setiap kali lepas solat agar kita sentiasa jadi orang-orang yang bersyukur kepada Tuhan. Doa ini diajarkan oleh Nabi SAW kepada khadamnya Muaz bin Jabal. Nabi kata, Muaz, amalkanlah membaca doa ini setiap kali selepas solat fardu. Bagaimana doa itu? Sama-sama para penonton, kita tadah tangan, kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, bantulah aku untuk ingatimu dan syukur kepadamu. Ya Allah, bantulah aku memperelokkan ibadah kepadamu. Amin ya Rabbal Alamin. Indah kan doa itu para penonton? Doa itu 3 poin dalam doa itu. Yang pertama, kita minta, ya Allah, bantu aku untuk dekatkan diri aku kepadamu. Sebab bila Allah jauh daripada kita para penonton, maka tak ke manalah hidup kita. Kita jauh daripada landasan menuju syurga Allah Ta'ala. Yang kedua, kita minta ala zikrika. Yang kedua, wa syukrika. Iaitu, ya Allah, bantu aku ya Allah untuk aku jadi orang yang banyak berterima kasih, banyak bersyukur kepada nikmat-Mu, agar aku dapat menjadi orang yang soleh dan solehah. Dan yang ketiga dalam doa itu, Nabi mengajar kita untuk kita sentiasa husnu ibadatik, memperbaiki, mempercantikkan amal ibadat kita kepada Allah. Sebab bila amal ibadat kita makin baik, maka keimanan kita akan bertambah. Bila iman kita kuat, maka kita akan lebih dekat dengan pencipta kita, yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi para penonton, mulai pada saat ini, hilangkan perkataan kalaulah di kamus mulut kita ataupun kamus hidup kita. Jadi, buat tanpa tapi, lakukan tanpa nanti. Pasti kita sentiasa positif dalam hidup kita. Sekian daripada saya, Da'i Farhan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I'm about to lose the battle and cross the line. I'm about to make another mistake. Even though I try to stay away, everything around me keeps dragging me in. I can't help thinking to myself, what if my time would end
comes back to haunt me. I'm trying hard to walk away, but temptation is around.